Sambung sikit lagi ya. Sambung balik, minta maaf banyak-banyak tadi. Boleh boleh dengar tak? Clear, sebab kali ni saya pakai pakai phone pula. Boleh. Okey, clear tak? Sebelum tu, sebelum saya nak sambung tu, nak tanya sikit, clear tak? Okey, alhamdulillah. Alright. So, minta maaf banyak-banyak, saya punya tak tahu lah kenapa tadi dekat laptop tiba-tiba bila nak masuk balik dah tak lepas kan. Alright. So, tanpa membuang masa, kita pun tak banyak lah tinggal masa yang ada. So, kita tinggal kita sambung lagi. Tentang strategi membantu perniagaan kita untuk pulih daripada keadaan keadaan coronavirus ni. So maksudnya is a post coronavirus punya MCO ataupun PKP lah. Okay. So kita sebagai usahawan ni, dan macam saya cakap tadi, sebagai pemimpin perniagaan, so kita sebenarnya kena tahu yang kita kena tetap tenang kan, tetap tenang, tetap orang kata apa, kita redah kan. Sebab benda ni pada saya adalah kita tak boleh panik, kita tak boleh panik. Sebab sebagai seorang usahawan dan juga sebagai seorang pemimpin perniagaan, memang kita cakap tenang to be, orang kata apa, tenang ni, to be ready ni kan, memang kita punya job description kita. Okay, so macam mana kita punya penyesuaian kita ni kan, dapat membantu kita punya business kita ni. Contohnya, okay, kalau pelanggan kita dia bimbang dengan kita punya supply chain, dia bimbang dengan siapa yang nak menguruskan pekerja, siapa yang nak duduk rumah, macam mana ketidaktentuan pasaran, okay, macam mana kekurangan inventory, macam mana bekalan dan apa, bekalan utama yang didorong oleh pembelian, oleh stock panic pengguna. So semua cabaran perniagaan ni actually lebih di atau diperburukkan dengan krisis-krisis seperti benda macam ni lah. So tugas kita ni sebagai owner of the business adalah kita nak tahu macam mana kita nak letak balik the product dan kita punya service tu, kita supaya dapat membantu, supaya dapat membantu masalah yang kita hadapi, yang dihadapi oleh pelanggan-pelanggan kita sekarang ni. Okay, sebagai contoh lah, ya, sebagai contoh, jika kita ni merupakan satu company solution provider untuk buat video call ataupun video conference call, ada jual equipment, produk kan. So selain daripada yang ada free internet ni, ada juga yang produk-produk yang jual kamera yang kita boleh ramai-ramai, banyak benda lah dalam apa business video call punya business ni, yang jual mic, semacam mic macam ni. Alright, so kita nak tahu macam mana kita boleh tolong kita punya customer, macam mana kita nak bantu kita punya customer untuk menyesuaikan dengan aliran kerja dia, kerja mereka sekarang ni lah. So contoh yang kedua, kalau kita duduk dalam logistik, so sekarang ni meletup logistik business, contohnya JNT, Poslaju, DHL, semua tu yang logistik yang berkait rapat dengan e-commerce,
yang berkait rapat dengan platform-platform e-dagang. So kalau kita duduk dalam bisnes ni, this is the right time. This is the right time untuk kita grab opportunity ni. So kita kena tengok keadaan dia kan. Maybe masa ni jugalah yang untuk kita nak top up kita punya inventory, kita top up kita punya kenderaan kita. So kena tengok dan mana business segment yang kita ada. And then kalau kita ni ada pembekal penjual makanan, jual nasi lemak, so dengan keadaan sekarang ni, kita dah kena start tolong kita punya, macam kita ni pembekal lah, pembekal pemborong, peruncit. So kita punya customer kita penjual nasi lemak, penjual kuih apa semua, so kita kena tolong dia orang kan. Sepatutnya memang bukan kita punya tugas pun kalau ikut kan, bukan kita punya tanggungjawab pun, tapi benda ni kalau kita dapat tolong kita punya customer, which is makcik kiah ke apa kan, penjual nasi, so macam mana dia orang nak bekerjasama dengan pembekal perkhidmatan penghantaran makanan, contohnya GrabFood, Foodpanda, GoEat. So benda-benda tu sekarang ni is a vital essential business. Okay, so macam makcik-makcik ni mungkin dia orang tak buat apa, nak faham tu, so kita boleh tolong dia orang. Kita boleh tolong dia orang macam mana nak set up dia orang punya account dengan GrabFood, dengan Foodpanda kan. So benda macam ni yang kita kena very flexible. Maksudnya kau punya business kau dah tak ada dah macam tu kan. So now kita kena saling membantu dalam kita punya rantaian business kita. Alright, yang ketiga, kita kena ikut trend saluran perniagaan yang baru. Walaupun kita punya keadaan sekarang terkurung lah kan, lockdown apa semua, so orang still perlukan barang-barang runcit kan, barang-barang runcit. Macam kerajaan kita, dia it's not total lockdown, kita masih boleh keluar. But in some country, kadang-kadang dia orang total lockdown, tak boleh pergi mana-mana. So apa yang boleh dibuat dengan keadaan tu? Maybe ada peluang di sebalik kesusahan tu. So benda-benda tu kita kena ikut trend baru, dan kita kena start dengan penawaran e-dagang. And then di China pun, dekat kedai-kedai makan tu sekarang ni trend dia lebih kepada jual bungkus nasi tapau semua lah. Dah tak ada dah orang duduk-duduk kat meja makan sama-sama ramai-ramai. So benda tu pun restoran pun dah boleh ambil kesempatan, and then dah boleh ambil peluang ni dan membanyakkan variety of business, makanan dia orang, dia punya menu dia orang, and then start jual take away kan. Dah boleh buat take away, dah boleh buat untuk drive through. So ini flexibility yang perlu ada pada masa sekarang. Okay, and then sekarang ni pun dah start di mana peniaga-peniaga, usahawan-usahawan dah kena start banyak berbual di media sosial. Okay, buat live, jual barang, jual tu, jual ni, promo barang ni, promo barang tu. So this is the new trend yang kita kena follow kan, the new trend yang kita kena follow. Buat live dekat Instagram, buat live dekat Facebook, tambah kawan-kawan baru, join group. So benda-benda ni semua is a new normal yang akan kita start selepas pasca coronavirus ni. Sebab kalau kita tak follow the trend, kita akan ketinggalan. Okay, so selain daripada itu, kita pun kena tengok kita punya long term punya investment dalam kita punya perniagaan. Okay, so kita perlu ada perancangan yang strategik, macam mana kita nak make sure that business
kalau B2B is a business to business, macam mana kita nak hadapi dia punya tu. So kalau business to consumer, macam mana strategi. So kita dah kena start tengok dalam masa jangka panjang kita punya business ni. And then dan pada masa yang sama juga kita kena bersedia untuk permintaan yang terpendam. Okay, permintaan yang terpendam. Yang ini dia lebih kurang macam panic buying. Sekarang ni, okay, sebagai contoh, sebagai contohnya, permintaan yang terpendam ni adalah barang-barang yang daripada China ni, yang tak boleh nak keluar ni. Tapi bila satu hari nanti, once everybody dah kat luar ni, kat US, sekarang US tengah teruk, dekat dekat Europe tengah teruk, dekat UK teruk, apa semua kan, diorang ni masih lagi, kita dah Alhamdulillah dah semakin okay. So benda tu kita dah nak kena bayangkan that once di US dah ready, once di UK pun dah okay, semua stable keadaan dia, permintaan barang-barang daripada China ni akan meletup. So walaupun permintaan barang tu daripada China, tak semestinya dia orang direct daripada China. So dengan medium e-dagang, medium e-commerce, kita dah boleh jadi kedai yang jual barang-barang ke US, ke UK. So ada cara dia. Benda ni nanti kalau nak cerita pasal ni panjang, tapi ada cara dia. So maybe kita boleh ambil benda tu. So bila demand tinggi daripada US, dan kita boleh ambil kesempatan di atas keuntungan, atas keadaan tersebut. So we have to be ready. And then that's why saya cakap tadi, kita kena sentiasa fleksibel untuk ikut trend saluran baru. Oh, okay. So masa pun dah nak dah nak habis. Okay, so sebelum tu, sebelum kita wrap up, sebelum saya wrap up ni, ada apa-apa soalan boleh di typekan di bahagian komen sana. Okay, pada masa sama juga saya nak maklumkan bahawa permohonan kemasukan ke KTM, NJII dan AKM perlu dibuat di talian www.tvetmara.edu.my. So boleh dapatkan maklumat lanjut mengenai KTM, NJII di portal tersebut. Okay, so cerita pengalaman sedikit, pengalaman hidup. Okay, pengalaman hidup macam mana tu bang? So kita ada lagi maybe dalam 5 to 6 minit. Tadi maybe ada soalan sebelum terputus tadi, tapi saya dah tak boleh nak buka dekat saya punya komputer. Saya tak boleh nak buka komputer saya, saya tak boleh nak tengok balik soalan-soalan yang dekat yang awal-awal tadi tu. So minta maaf banyak-banyak. Okay. Yang ini kena pergi kedai kopi ni bang. Syok cerita pengalaman-pengalaman lalu di IKM ni, IKMPG kat Amsterdam pun di KKTMPG tu. Now KKTMPG. So KKTMPG ni memang one of the best lah, best apa institute so far masa sepanjang saya belajar kan. Okay, macam mana nak cakap lah, memang satu pengalaman yang memang yang terbaik lah, yang terbaik antara yang terbaik semasa dalam dunia kehidupan pembelajaran, start daripada sekolah. So the one of the
best punya tempat yang saya pernah lalui lah. Macam-macam pengalaman. Macam-macam pengalaman, kawan-kawan semua the best. Itu saja yang saya boleh cerita. Ada pengurangan tak kes COVID-19 ni ke? Yes, pengurangan macam mana tu? Ada pengurangan tak kes COVID-19 ni? Kalau ikutkan, kan kalau kita tengok dalam kita dalam berita-berita kita pun memang hari tu dah berkurang dah yang kes COVID-19 ni. Cuma last few days tiba-tiba dia naik balik tu 3 digit punya ni. Tapi benda tu actually memang akan ada satu efek lah pada dunia perniagaan kita. Tapi seperti mana yang saya bagi tahu tadi, kalau kalau kita bersedia, actually tak ada masalah. We need to be flexible. Okay, so kalau dah 45 minit dah lah. So kalau tak ada apa-apa lagi soalan, saya rasa sampai takat ini dulu perkongsian saya. Diharapkan dapat memberi manfaat kepada semua yang tengok live ni. And kalau ada yang baik, bukan kalau ada yang baik, kalau semua yang baik tu datangnya daripada Allah, dan kalau yang tak baik tu sebenarnya datang daripada diri saya sendirilah. Seperti hari ni tiba-tiba terputus saya punya link ke MacBook tu, so tak tahu macam mana. So minta maaf banyak-banyak ada kesilapan tadi. So semoga kita berjumpa di lain hari. Sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.